Betul kali dalam Niaga ini saya mengambil alih tugas dari rakan setugas Nina Rozman sebentar tadi dan saya keteruskan dengan perkembangan ini. MSM Malaysia Holdings Berhad mencadangkan harga jualan gula dinaikkan RM1 untuk sebungkusan sekilogram. Ini menjadikannya RM3.85 berbanding harga jualan yang ditetapkan pada ketika ini iaitu RM2.85. Ketua Pegawai Operasi Kumpulan MSM Hasni Ahmad berkata, perkara itu perlu diberikan pertimbangan kerana kos operasi meningkat termasuk harga bahan mentah, pengangkutan, gas asli dan juga nilai ringgit yang tidak stabil. Memetik laporan Dagang News, pada ketika ini pihaknya sedang beroperasi dalam kerugian bagi penjualan gula pek sekilogram. Ujarnya, cadangan ini sudah dikemukakan kepada kerajaan agar harga gula dinaikkan RM1 bagi bungkusan sekilogram. Jelasnya, langkah ini perlu dibuat kerana kos pengeluaran sudah tidak boleh dikawal atas beberapa faktor antaranya krisis geopolitik, perang di Asia Barat dan pelbagai faktor lain. Pihaknya kini sedang menunggu maklum balas daripada kerajaan berhubung perkara tersebut. Sementara itu, Hasni menegaskan bahawa rancangan mereka untuk mengeksport gula ke pasaran Singapura pada suku pertama atau suku kedua tahun ini tidak akan menjejaskan bekalan gula dalam pasaran tempatan. Dalam hal itu, beliau turut meminta kerajaan memberikan penekanan terhadap usaha keselamatan makanan khususnya melibatkan produk gula kerana ia merupakan satu keperluan asas rakyat negara ini. Menurutnya, Malaysia perlu mempunyai sumber gula mentah sendiri. Antara cadangan termasuklah memwujudkan ladang tebu sendiri dalam memastikan bekalan stabil untuk jangka masa panjang.